Di Sabah pula, projek solar Barefoot Suepa membawa perkabaran gembira kepada penduduk kampung di Ranau. Juga ada cerita durian Musang King. Untuk utaranya, kita terus saja bersama dengan Konstantin Pahlawan di Kota Kinabalu. Kons. Ya, terima kasih Redwin. Salam sejahtera. Kerajaan negeri berhasrat untuk menggalakkan penanaman durian Musang King secara besar-besaran di negeri ini. Memandangkan terdapat kawasan yang luas untuk mengusahakannya penanaman jenis durian itu. Ia juga selaras dasar pembangunan negeri untuk mempelbagaikan hasil pertanian. Menurut Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusof Yaakob, durian Musang King berpotensi besar untuk dijadikan tanaman komersial kerana ia mempunyai pasaran yang luas, terutama ekspor ke negara China. Selain itu, industri hiliran durian Musang King menerusi pengeluaran produk sampingan termasuk serbuk perasa durian dan kek durian berupaya menjana pendapatan pengusaha tempatan. Sehubungan itu, beliau mahu usaha memperbanyakkan bibit durian Musang King dilaksanakan bagi memudahkan industri Musang King berkembang di negeri ini. Dato' Yusof berkata demikian selepas merasmikan kursus pengurusan dan penjagaan tanaman durian Musang King di Zamri Agro Farm Nursery Papar. Mengenai kursus berkenaan, beliau menyambut baik inisiatif pelbagai pihak termasuk syarikat swasta yang meningkatkan ilmu pengetahuan orang ramai dalam bidang pertanian. Komitmen Persatuan Usahawan dan Iktisas Wanita Sabah, SUEPA, wajar diberikan penghargaan dalam memperkasa kemahiran empat nenek buta huruf dan separuh buta huruf dari pedalaman negeri ini. Kesemua mereka digelar Mama Solar yang mampu memasang, menyelenggara dan memperbaiki sistem solar di perkampungan mereka menerusi projek Solar Barefoot SUEPA. Sejak tahun 2013, seramai 1,100 penduduk di empat kampung iaitu Kampung Sonsogon Magandai, Sungai Magandai, Sonsogon Suyat dan Kampung Binatungan Suyat Kota Merudu menikmati tenaga solar menerusi projek solar Barefoot Suepa 1.0 dan 2.0. Menerusi projek solar Barefoot Suepa 3.0, rumah dihuni 750 penduduk di Kampung Paus Ranau bakal diterangi lampu tenaga solar selepas kepulangan nenek separuh buta huruf Inggai Sungging, 55 tahun yang menyertai latihan solar mama selama 5 bulan di India. Berucap dalam majlis ini, Pembantu Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Nurazlina Arif, memuji pengorbanan Inggai yang sanggup meninggalkan keluarga demi mengubah kehidupan penduduk kampungnya. Sementara itu, Inggai yang ditemui turut berkongsi inspirasi beliau untuk menyahut cabaran ke College Barefoot India. Pada waktu saya masih kecil dulu, tidak ada mempunyai lampu. Jadi saya berpikir tentang anak-anak dan bukan anak saya saja dan demikianlah anak-anak orang kampung. Saya berpikir bagaimana supaya mereka mendapat perubahan. Supaya satu hari nanti ada lampu, anak-anak dapat belajar, kelas tuition kita beli mengajar karena ada lampu. Projek Solar Barefoot SUEPA merupakan kerjasama SUEPA bersama CIMB Foundation, College Barefoot India dan Food for the Hungry International Sabah. Kesalahan mengemukakan tuntutan dan dokumen palsu dalam kalangan kontraktor serta penjawat awam antara jenayah rasuah paling banyak dilaporkan kepada SPRM. Pengarah SPRM Sabah, S. Karuna Niti Y. Subia berkata, antara dokumen palsu yang sering dilampirkan dalam tuntutan termasuk penyata bank dan resit. S. Karuna Niti berkata kesalahan seumpama boleh disiasat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Jika sabit kesalahan, boleh dipenjara sehingga 20 tahun atau denda 5 kali ganda nilai suapan. Saya nak tekankan kepada kontraktor-kontraktor, apabila mereka mengemukakan sesuatu dokumen tender, pastikanlah menggunakan dokumen-dokumen yang sah. Jangan ada yang untuk cara yang mudah untuk memenangi kontrak-kontrak tersebut, mereka menggunakan dokumen-dokumen yang palsu, untuk contohnya bank statement ataupun receipt dan sebagainya yang palsu.
Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu dalam segmen ekspresi Sabah FM di Konti Kompleks KKMM. Sehubungan itu, S. Karunaniti menasihati mana-mana pihak yang membuat tuntutan kewangan khususnya kontraktor dan penjawat awam agar tidak mengambil mudah perkara itu. Beliau menegaskan setiap tuntutan perlu disertakan dokumen yang sah agar tidak menyalahi undang-undang sedia ada. Sebanyak 19 kes jenayah membabitkan pelajar sekolah direkodkan di Sabah tahun ini. 6 kes membabitkan salah laku rogol, selebihnya kes jenayah harta benda. Menurut Ketua Jabatan Pengurusan Kontinjen Sabah, SAC Zabidi Muhammad Zain, antara 80 dan 90% pelajar yang terbabit jenayah itu berlatar belakangkan keluarga bermasalah termasuk penceraian. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program pelancaran Jom ke Sekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Likas di Kota Kinabalu. Tegasnya, polis memandang serius kes jenayah membabitkan pelajar. Justru 392 pegawai perhubungan sekolah ditempatkan di 208 sekolah menengah dan 184 sekolah rendah di Sabah 2 minggu sekali bagi memantau aktiviti pelajar dan membendung budaya keganasan dalam kalangan pelajar. SAC Zabidi berkata penugasan pegawai perhubungan sekolah akan diteruskan kerana ia berkesan mengurangkan kes jenayah dalam kalangan pelajar. Kementerian Belia dan Sukan Sabah akan sentiasa menyokong dan memantau potensi atlet-atlet di negeri ini bermula di peringkat sekolah untuk diketengah ke peringkat lebih tinggi. Menurut Menterinya Pong Zin Ze, Kementerian akan memantau perkembangan potensi atlet-atlet dalam semua acara sukan menerusi rekod yang dicatatkan dalam Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Sabah. Kita akan tahu siapa yang memecah rekod sekolah, siapa yang ada potensi yang besar supaya kita dapat masukkan mereka ke MSSS seterusnya mewakili bukan sahaja negeri tapi negara. Pung berkata demikian kepada pemberita RTM selepas merasmikan Hari Sukan Sekolah Menengah Kian Kok di Kota Kinabalu. Jelasnya sekolah yang aktif dalam acara sukan akan dapat melahirkan lebih ramai atlet berbakat di negeri ini, seterusnya menjadi platform membangunkan sukan tanah air. Laporan itu mengakhiri berita wilayah Sabah bersama Konstantin Palawan petang ini. Kembali bersama Redwin Robin di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Konstantin untuk laporan langsung dari Kota Kinabalu itu tadi.